Bang, nak yes, western campur satu? Boleh. Agak yang mana? Sodok je semua. Okey. Kita bagi lem. Berapa ringgit ni? Ni 13 ah. Okey. Lepas tu ni satu. Ni chicken chop. Chicken chop. Ayam grill. Lagi kita tambah background. Ayam berapa ringgit? Ayam 7. Ayam kita bagi 7 semua. Ya. So ada fries. Kita bubur sos dia ni. Coleslaw. Lagi ada mashed potato. Yang ni semua berapa ringgit kalau side dish ni? Kalau side dia yang ni RM3. Ayam background 7. Ayam semua 7. So lem je eh. Sos kita bagi free. Kita bagi kau-kau sikit eh. Banjir sikit. Banjir sikit. Okey. Dekat mana ni, Pak? Ini dekat Sungai Besi. Farm Grow House Sungai Besi yang ada dekat Technology Park Malaysia TPM dah start buka pada hari Sabtu dan Ahad dan menghilangkan makanan western secara buffet dari 10 pagi sampai 10 malam. Pada hari Isnin ke hari Jumaat, Farm Grow House Sungai Besi bukan saja ada makanan western buffet, diorang ada nasi campur lauk Melayu juga. Lokasi Farm Grow House Sungai Besi ada di sebelah kiri Lebu Raya Utara Selatan ke arah Kuala Lumpur. Bila korang nampak Starbuck Highway Sungai Besi, dah boleh belok kiri. Kat sini ada tempat letak kereta yang sangat luas. Kedai Farm Grow House pun sangat luas, boleh buat event dan gathering. Nak datang sini, Waze je Farm Grow House Sungai Besi.